Pemasuhan tol beri impak positif. Insentif amanah dana anak Malaysia 2050 bermula. ...135,761 murid tahun 1 di 4 negeri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia N5 siaran Isnin 1 Januari 2018. Bersama saya Miza Usni Muhammad, dan selain tajuk utama seperti biasa, lintas langsung negeri-negeri dimulakan dengan laporan dari Sarawak bersama Damia Cassandra Manja, kemudian ke Sabah bersama Hendra Rais, lepas itu kita bersama Muhammad Sofian Mansur di Negeri Sembilan, dan diakhiri dengan Perak bersama Muhammad Nasrik Muhammad Nasyarah. Jadi setiap pertama N5. Sesi persekolahan 2018 di 4 negeri iaitu Kelantan, Terengganu, Kedah dan Johor bermula hari ini. Bagi murid tahun 1, jumlah keseluruhan ialah melibatkan 135,761 murid. Di Kelantan pada tahun ini terdapat 267,974 pelajar sekolah rendah dan menengah. Daripada jumlah itu, 28,145 orang merupakan murid tahun 1, manakala 17,376 murid prasekolah dan 28,961 pelajar mendaftar untuk tingkatan 1. Pengarah Pendidikan Kelantan Muhammad Zahri Othman pihaknya menyahut seruan Kementerian Pendidikan supaya warga pendidik memfokuskan usaha membentuk murid yang mempan, sahsiah dan tinggi inteleknya. Kemenjadian murid, dia meliputi keberhasilan dalam pencapaian akademik, keberhasilan meningkatkan sahsiah diri murid iaitu disiplin diri dia, keberhasilan dalam konteks co-curriculum dan juga keberhasilan dalam konteks psikologi. Keempat-empat komponen ini dikategorikan sebagai komponen kemenjadian murid yang mesti difokuskan oleh semua warga pendidik, khususnya pengetua dan guru besar. Beliau berkata demikian sempena Majlis Kunjungan Muhibah sempena hari pertama persekolahan sesi 2018 di Tapak Perhimpunan Sekolah Kebangsaan Demit 2, Kota Baru. Di Terengganu, hari pertama sesi persekolahan 2018 berjalan lancar meski hujan pada awal pagi tadi. 20,631 pelajar tahun 1 hari ini melangkah masuk ke 688 kelas melibatkan 352 sekolah di seluruh negeri. Pengarah Pendidikan Negeri Syafruddin Ali Hussein dalam satu kenyataan memaklumkan 11,632 guru memulakan tugas di semua sekolah rendah di negeri itu hari ini. RTM meninjau sesi persekolahan di SK Sultan Sulaiman 1, Kuala Terengganu. 8 kelas tahun 1 dibuka di sekolah berprestasi tinggi itu. Pasangan kembar Damia Arisa Muhammad Razlan dan Damia Alisha antara pelajar yang melangkah masuk ke tahun 1. Bagi menceriakan pelajar baru, guru besar sekolah berkenaan Muhammad Kabidi mengambil inisiatif membawa adiwira kartun ke setiap kelas pelajar tahun 1. N5 petang ini diteruskan dengan perkembangan berita dari Sarawak. Sudah bersedia di sana Damia Cassandra Manja. Silakan Damia. Baik Miza, terima kasih. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Tahun 2018 bakal menjadi tahun penuh bermakna buat Sarawak yang bakal menyambut 55 tahun kemerdekaannya. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg memberitahu ini akan melibatkan pengubahan polisi untuk menetap hala tuju pembangunan negeri ke arah Negeri Maju 2030.
Menurut Datuk Patinggi Abang Johari, beberapa aktiviti telah dirancang untuk diadakan tahun ini, termasuk simposium budaya bagi meneroka cara terbaharu untuk mencapai wawasan 2030. Pada masa yang sama, hala tuju ekonomi digital akan diperhebat dengan pembangunan infrastruktur teknologi maklumat dan komunikasi, ICT dan kemudahan awam termasuk pembinaan jalan raya dan jambatan yang merangkumi formula baharu untuk membangunkan jalan luar bandar secara lebih sistematik. Tahun 2018 juga melibatkan pengenalan dasar baharu sukan termasuk membina fasiliti sukan baharu bagi menghasilkan atlet sukan bertaraf dunia. Datuk Patinggi Abang Johari memberitahu demikian dalam ucapannya di sambutan Tahun Baharu 2018 di tebingan Sungai Kuching. Sambutan itu diserikan dengan konsert oleh artis terkenal, pertunjukan fashion serta pelancaran buku Colourful Icons of Sarawak yang menampilkan struktur ikonik setiap bahagian dan daerah di seluruh Sarawak. Acara kemuncak ialah mengira detik Tahun Baharu dan kemudiannya dimeriahkan dengan persembahan bunga api berlatar belakang Jambatan Darul Hannah. Kerajaan negeri komited untuk membawa lebih banyak penerbangan terus ke Sarawak, bukan sahaja dalam membantu industri pelancongan tetapi juga sektor perniagaan lain bagi pembangunan ekonomi yang menyeluruh. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg berkata, perhubungan negeri dengan dunia luar menunjukkan peningkatan yang ketara melalui kerjasama syarikat penerbangan untuk membawa penerbangan terus ke Sarawak. Ini termasuk penerbangan terus Kuching ke Shenzhen, China, Bintulu ke Singapura dan Miri ke Pontianak, Indonesia baru-baru ini. Katanya kerajaan juga akan terus bekerjasama dengan agensi berkaitan bagi memudahkan pergerakan pelancong dari China ke Miri melalui Kompleks Custom, Immigration dan Quarantine CIQ Sungai Tujuh Miri. Beliau berkata demikian di Majlis Pelancaran Tahun Melaut Miri 2018, Discover Miri Uniquely Borneo dan Sambutan Tahun Baru 2018 di Miri. Teks ucapan beliau dibacakan oleh Menteri Muda Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan, Datuk Lee Kim Shin. Jelas beliau pelancaran kempen Discover Miri Uniquely Borneo, platform terbaik untuk memperkenalkan Miri kepada pengunjung dengan menawarkan keindahan alam semula jadi, kebudayaan dan tradisi yang pelbagai. Majlis dimeriahkan dengan pelbagai acara termasuk persembahan bunga api dan juga penyampaian hadiah kepada pemenang bagi pertandingan video pelancongan. Selain Kuching dan Miri, sambutan Ambang Tahun Baru 2018 turut diadakan di bahagian lain di negeri ini. Di Jambatan Batang Sandong, lebih 2,000 orang termasuk pengunjung luar hadir bagi memeriahkan sambutan Tahun Baru 2018 di jambatan terpanjang merentangi sungai di Malaysia itu. Menteri di Jabatan Perdana Menteri yang juga Ahli Parlimen Batang Sadong, Datuk Sri Hajah Nancy Shukri dalam ucapannya di Majlis Ulang Tahun Pertama Jambatan Batang Sadong dan Batang Sadong New Year Eve Walk 2018 berkata, golongan belia di kawasan Batang Sadong harus melibatkan diri dalam pembangunan ekonomi secara komprehensif. Jelasnya dengan adanya akses penghubung kini, usaha mempertingkatkan kegiatan ekonomi di kawasan itu harus dipelbagaikan. Malah katanya pelan untuk mewujudkan kawasan rehat dan rawat RNR berhampiran Jambatan Batang Sarung kelak akan membuka peluang ekonomi lebih luas kepada penduduk setempat. Menteri Muda Perancangan Bandar, Pentadbiran Tanah dan Alam Sekitar Datuk Lin Tari Saleh dalam ucapannya menyeru supaya penggiat industri tempatan terutamanya perusahaan kecil dan sederhana PKS supaya meningkatkan prestasi masing-masing untuk terus berdaya saing. Jelasnya para usahawan perlu lebih kreatif dalam rencana ekonomi termasuk menguasai ekonomi digital. Turut diadakan persembahan nyanyian, tarian tradisional, sesi makan durian beramai-ramai dan persembahan layang-layang LED oleh Kelab Gudi Sarike Kegusar. Sementara itu, menurut Presiden Kegusar, Kaunselor Iskandar Naziri, persembahan layang-layang LED itu merupakan julung kali diadakan di kawasan bandar kerana sebelum ini persembahan sedemikian hanya dilakukan di lokasi seperti tepi pantai dan kawasan padang. Antara layang-layang itu dikenali sebagai layang-layang Delta dan layang-layang Stunkite dan juga Revolution. Kita letakkan api, ada juga yang memang sediakanlah memang yang ada LED-nya sendirilah. Kriteria yang dimaksudkan ialah pertama kali faktor cuaca, kedua keselamatan orang ramai dan lokasi permainan haruslah luas dan tidak mengganggu lalu lintas dan orang ramai. Di Limbang, sambutan Ambang Tahun Baharu 2018 diadakan di Dataran Jubli Emas Limbang. Ahli Parlimen Limbang Hasbi Habibullah dalam ucapannya berkata, kerajaan akan sentiasa mempertingkatkan pembangunan
insan selari dengan peredaran mangsa untuk keselesaan rakyat di negeri ini. Katanya semua ini mampu dicapai kerana rakyat mengamalkan sikap bertoleransi dan saling hormat-menghormati yang membolehkan kerajaan merancang segala program pembangunan tanpa sebarang masalah. Majlis turut dimeriahkan dengan pertandingan akhir Miss Green Limbang yang julung kalinya diadakan serta persembahan nyanyian dari artis. Sarawak merekodkan seramai 21 bayi yang dilahirkan pada tahun baru 2018 di beberapa buah hospital kerajaan di negeri ini sejak pukul 12.30 malam hingga pukul 11 pagi tadi. Daripada jumlah tersebut, seramai 12 orang merupakan bayi lelaki, manakala 9 orang adalah bayi perempuan. Bayi-bayi tersebut dilahirkan di Hospital Umum Sarawak, Hospital Sri Aman, Hospital Sibu, Hospital Bintulu dan Hospital Miri. Bayi lelaki berbangsa Melayu seberat 3.39 kg merupakan bayi terawal dilahirkan di Hospital Umum Sarawak HUS pada pukul 12.37 pagi. Tinjauan RTM ke Hospital Umum Sarawak HUS mendapati seramai 12 bayi tahun baru dilahirkan. Bayi-bayi tersebut antara yang bertuah menerima insentif Skim Amanah Dana Anak Malaysia 2050 atau ADAM 50, iaitu inisiatif khas pemberian unit amanah percuma bernilai RM200 seperti yang diumumkan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dalam pembentangan bajet 2018. Sementara itu, ibu-ibu yang ditemui melahirkan rasa bersyukur dan berterima kasih atas pemberian insentif tersebut dan menganggap ia sebagai rezeki anak. Sangat-sangat gembira. Oh. Dah dibagi nama? Sudah. Gavin Gill. Perasaan memang sangat berbangga dan untung. Ia pun untuk masa depan tidak nyampun lah. Alhamdulillah. Terima kasih kepada PNSB sebab ada inisiatif macam ni lah. Untuk masa depan mereka nanti. Pengurus Cawangan Amanah Saham Nasional Berhad ASNB Kuching, Muhammad Zaidi Muhammad menyampaikan insentif tersebut kepada penerima di Wat Berstalin Hospital Umum Sarawak di Kuching. Baik saudara, setakat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Dan untuk berita seterusnya, kembali kepada Miza di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Damia Cassandra langsung dari Kuching, Sarawak. Seorang lelaki warga tempatan disahkan dijangkiti MERS-CoV sejurus pulang dari mengerjakan umrah pada 23 Disember lalu. Dalam satu kenyataan Kementerian Kesihatan, hasil siasatan mendapati sehari selepas lelaki berusia 55 tahun itu pulang, beliau telah mengalami gejala demam, batuk, lemah badan, lelah dan sakit kaki. Beliau telah cuba mendapatkan khidmat rawatan di klinik berhampiran rumahnya. Pada 28 Disember lalu, beliau telah pergi ke Jabatan Kecemasan Hospital Tengku Ampuan Rahimah Kelang untuk menerima rawatan selanjutnya. Beliau kemudiannya dimasukkan ke Ward Hospital Tengku Ampuan Rahimah Kelang. Ujian saringan MERS dijalankan dan ianya didapati positif. Masing-masing bagi ujian saringan yang dijalankan oleh Hospital Sungai Buloh pada 30 Disember serta ujian pengesahan yang seterusnya dijalankan oleh Institut Penyelidikan Perubatan IMR semalam. Pada ketika ini, KKM memaklumkan pesakit terbabit berada dalam keadaan stabil dan telah dirujuk ke Hospital Sungai Buloh. Pesakit telah memaklumkan bahawa semasa berada di Tanah Suci, beliau telah dibawa ke ladang unta dan turut meminum susu unta mentah dan bersentuhan dengan unta yang terdapat di ladang tersebut. Berkuat kuasa pukul 12.30 malam tadi, kutipan tol di Plaza Tol Sungai Rasau dan Batu Tiga di Selangor, Bukit Kayu Hitam Kedah dan Lebuh Raya Penyuraian Timur EDL di Johor telah dimansuhkan. Pemasuhan kutipan tol selaras dengan pengumuman Perdana Menteri semasa pembentangan bajet 2018. Wartawan Nazaruddin Abu Zamil sempat meninjau keadaan di Plaza Tol Batu Tiga dan juga Sungai Rasau. Pemansuhan tol di Batu Tiga dan Sungai Rasau merupakan satu hadiah tahun baharu buat rakyat Selangor dan pengguna kedua-dua tol itu sejak 25 tahun lalu. Sekaligus, lebih 2 juta pengguna akan menikmati laluan tanpa tol 20 tahun lebih awal dari tempoh yang ditetapkan dalam perjanjian konsesi Lebuh Raya Utara-Selatan. Tinjauan RTM awal pagi hingga ke tengah hari tadi, keadaan laluan di kedua-dua plaza tol lancar dan terkawal.
Namun, seolah-olah tidak ambil peduli perkembangan semasa di media cetak mahupun elektronik, masih ramai pengguna yang tidak tahu akan pemansuhan tol berkenaan kerana masih memberhentikan kereta untuk mengimbas kad Touch and Go. Penutupan tol di Selangor ini telah disaksikan Timbalan Menteri Kerja Raya, Datuk Rosnah Abdul Rashid Shirlin dan Pengerusi Barisan Nasional Selangor, Tan Sri Noh Omah malam tadi. Bermula tengah malam tadi, khususnya di negeri Selangor ini, tol Sungai Rasau dan juga tol Batu Tiga sudah pun dimansuhkan. Inilah bukti Kerajaan Persekutuan dalam mendengar denyut nadi rakyat. Nazaruddin Abu Samel, pastinya untuk RTM. Dan sementara itu, bagi pengguna terutama pemandu teksi yang membawa penumpang ke Singapura, pemasuhan tol di lebuh raya skim penyuraian trafik Timur Johor EDL itu disambut baik. Pemandu teksi yang ditemui berkata kos antara RM250 hingga RM300 dapat dijimatkan dalam tempoh sebulan. Sebelum ini mereka perlu membayar tol RM3.60 untuk masuk dan RM4.80 untuk laluan keluar. Ia secara tidak langsung meningkatkan pendapatan serta meringankan beban kos yang semakin meningkat. Ini pada pendapat saya dah tentu driver taksi semua suka. Pasal apa? Kita setiap keluar masuk kena bayar. Singapura pun sama, kita masuk keluar bayar. Jadi pendapatan kita tu dah tinggal separuh. Ha, jadi kat situ walaupun dapat separuh, kita punya kerja kita tetap on aje lah. Jadi bila dimasukkan jimat lebih banyak tu? Banyak tak banyak juga, tapi bolehlah kata orang pendapatan kita tu mungkin tambah sikit. Saya sendiri bergembira. So, jadi dengan mansuhnya tol tu, adakah lebih, kalau kata, meningkatkan sedikit dalam pendapatan tu? InsyaAllah, salah sedikit, ya, membantulah. Baguslah dengan keadaan ekonomi sekarang ni. Dah tak ada apa yang nak komplain lagi. EDL dibina pada Mac 2008 bagi mengurangkan kesesakan Bandaraya Johor Bahru dan menghubungkan Kompleks Custom Immigration dan Quarantine di BSI dengan lebuh raya utara selatan di Pandan. Lebuh raya itu siap sepenuhnya pada tahun 2012 dan dibuka untuk lalu lintas pada 1 April 2012. Sebelum satu kadar bayaran baru diperkenalkan kerajaan yang berkuat kuasa pada 1 Ogos 2014. Lebuh raya sepanjang 8.1 km bernilai RM977 juta itu dibina oleh Malaysian Resources Corp Berhad MRCB dan Tebrau Teguh Berhad dengan kerjasama Kerajaan Johor. Pemasuhan kutipan tol EDL itu antara empat tol yang dimansuhkan dalam pembentangan bajet 2018 oleh Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak. Baik, lintas langsung seterusnya dari Kota Kinabalu, Sabah. Terus saja bersama Henry Rice. Silakan, Henry. Terima kasih, Miza di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Hubungan baik kerajaan negeri dan persekutuan membolehkan setiap agenda pembangunan yang dirancang di negeri ini berjalan dengan lancar. Ini termasuk pelaksanaan projek baik pulih seolah-olah daif. Sekolah-sekolah daif di negeri ini menerusi peruntukan RM1 bilion yang diumumkan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dalam bajet 2018. Ketua Menteri Tan Sri Musa Hajaman berkata, kerja-kerja baik pulih itu akan menggunakan kaedah sistem binaan berindustri. Tan Sri Musa menyatakan demikian ketika berucap dalam program Pemimpin Menyentuni Rakyat di Dewan Serbaguna PPR Pekan Muhibah Batu 12 Sandakan. Menurutnya, projek Naik Taraf itu akan memberi keselesaan kepada pelajar dan guru khususnya dalam pelaksanaan aktiviti pengajaran dan pembelajaran. Terdahulu dalam majlis ini, Tan Sri Musa menyerahkan sumbangan beg dan alat tulis kepada 35 pelajar dari sekitar pusat daerah mengundi Sungai Manila. Sumbangan disalurkan Koperasi Pembangunan Desa menerusi program Tanggungjawab Sosial Korporat CSR. Beliau berharap lebih banyak syarikat berkaitan kerajaan GLC tampil memberikan sumbangan seumpama itu menerusi CSR masing-masing. Yang di-Pertuan Negeri Tun Dr. Haji Johar Haji Mahirudin menyertai lebih 2,000 masyarakat Islam mengimarahkan program Satu Jam Bersama Al-Quran peringkat negeri yang bermula selepas solat Fardu Maghrib di Masjid Negeri Kota Kinabalu malam tadi.
Program sejam ini berlangsung dengan penuh penghayatan bacaan surah-surah lazim yang disampaikan oleh 10 orang Ketua Jabatan Negeri dan Persekutuan. Pesuruhjaya Polis Sabah Datuk Ramli Din memulakan bacaan dengan membaca surah At-Takasur disusuli pengarah Jahins yang membaca surah Al-As. Turut menyampaikan bacaan surah Panglima 5 Brigade Jeneral Datuk Pahlawan Haji Muhammad Anwar Rijaludin, pengarah Bomba dan Penyelamat Sabah Haji Nordin Fauzi dan pengarah jasa Datuk Abdul Manap Haji Lakareba. Bercakap kepada media, Mufti Negeri Datuk Ustaz Bungsu Aziz bin Jaafar berkata, sejam bersama Al-Quran itu bertujuan sebagai pengisian sambutan Tahun Baharu 2018. Ia juga bagi memperkenalkan kempen My Family, #QuranHour dan memberdayakan baca, faham, amal Al-Quran. Gerakan untuk memperkasakan masyarakat dengan Al-Quran ini adalah suatu kewajipan bagi umat Islam. Jadi pelbagai cara boleh dibuat. Salah satu cara macam Quran Hour. Saya rasa ini adalah satu program yang baik untuk bandar raya kita dan harap program ini dapat diadakan lebih kerap lah. Ya, bagi saya program Quran Hour ini satu program yang sangat bagus. Sebabnya ia dibaca oleh ketua-ketua jabatan. Jadi kita harap ketua-ketua jabatan akan bawa pula ke apa ke jabatannya dan bersama pegawai-pegawai untuk kita baca bersama. Program Sejam Bersama Al-Quran ini dianjurkan Kerajaan Negeri dan Yayasan Dakwah Islamiah Zon Sabah IYADIM. Berbaki sehari lagi cuti persekolahan, masih ada ibu bapa yang mengambil kesempatan hari ini untuk membeli keperluan persekolahan anak-anak seperti peralatan alat tulis, pakaian dan kasut sekolah. Tinjauan kru RTM di sekitar Kota Kinabalu mendapati sesetengah ibu bapa memilih untuk membeli barangan keperluan persekolahan pada saat-saat akhir disebabkan kekangan masa bekerja selain mengharapkan promosi harga rendah. Sekarang ni mau beli baju sajalah. Sudah nanti di kedai lain beli baju, beli itu apa? Beli itu buku, beg sudahlah. Biasanya memang last minute lah, so, macam kami yang bekerja ni macam kebiasaannya beli time masa tidak bekerja. Lagipun mungkin time ujung-ujung ini mungkin lebih harga barang tu lebih murah lah. Kalau sebaik-baiknya sebelum hari persekolahan lah, mana tahu ada promosi kan. Itu yang terbaik lah bagi saya. Mana tahu kan di saat-saat ini ekonomi macam gini kan, kami mengharapkan ni yang apa ni ini macam penjual kedai ini supaya dapat memberikan harga yang terbaik lah untuk kami sebagai pengguna. Kami sebenarnya sudah survey banyak-banyak kedai kan, jadi untuk masa buat keputusan lah yang hari terakhir ni, hari untuk kami buat keputusan. Sementara itu, peniaga yang ditemui menyatakan mereka terpaksa menyediakan stok barangan persekolahan lebih daripada hari biasa, terutama pada saat akhir sebelum persekolahan bermula. Stok tidak putus pun bukan semestinya lah. So saya pun, kita pun risau yang last minute datang punya ibu bapa, dia orang kira dapat dia orang punya baju pun sebab kita punya stok habis. So saya pun harap dia orang boleh awal. So mungkin awal kita habis stok boleh kita boleh ganti balik. Sesi persekolahan tahun 2018 akan bermula esok. Cuti umum sempena tahun baru ini serta baki cuti persekolahan yang tinggal sehari dimanfaatkan masyarakat setempat untuk kembali ke destinasi masing-masing, khususnya ke ibu kota untuk memulakan sesi persekolahan dan pekerjaan esok. Tinjauan RTM di Terminal Bas Inanam mendapati suasana kemeriahan dan rasa pilu dalam kalangan penumpang dan petugas turut dirasai. Saya rasa buat masa sekarang ni ada memuaskan juga lah. Mau bergerak ke sana kan? Pergi sini bercuti sudah. Dalam seminggu sudah. Dengan family, tapi family awal balik sebab sekolah kan. Saya mau balik ke Sendakan selepas menyambut tahun baru di KK. Sudah 3 hari di Kota Kinabalu ya. Semalam sambut tahun baru, hari ini baru baliklah. Sementara itu, penjual tiket bas Anita Aming memberitahu bas tambahan juga disediakan bagi menampung keperluan penumpang. Sekarang kalau lepas musim tahun baru ni kan, esok kan sudah start sekolah. Memang ramai penumpang. Sama ada dia dari sini ataupun dari Tawau.
Perkhidmatan bas dari Terminal Inanna menyediakan kemudahan pengangkutan awam untuk perjalanan ke Pantai Timur Sabah. Sambutan Ambang Tahun Baru 2018 di Padang Bandaran Sandakan semalam berlangsung meriah dengan kehadiran kira-kira 2,000 masyarakat pelbagai kaum. Sambutan dimulakan dengan pertandingan akhir carta lagu artis Pantai Timur Sandakan FM musim pertama dan seterusnya persembahan band artis jemputan dari daerah Kota Kinabalu, Tawau, Lahadatu dan Sandakan. Program dianjurkan Majlis Perbandaran Sandakan dengan kerjasama Persatuan Pemuzik Sandakan dan Sandakan FM. Ahli Parlimen Libaran Datuk Jusli Haji Ajirol dan Ketua Pemuda UMNO Libaran Rizan Aziz turut bersama-sama masyarakat Sandakan mengira detik pukul 12 tengah malam. Sambutan turut diserikan dengan pertunjukan bunga api. Sekian berita dari Sabah petang ini. Teruskan dengan Miza di Angkasa Puri. Silakan Miza. Baik, terima kasih Hendra Rais di Kota Kinabalu, Sabah. Baiklah saudara, kita berhenti berehat seketika dan kembali sejurus lepas itu. 11 orang daripada dua keluarga ditempatkan di Pusat Pemindahan Sementara PPS di Gua Musang, ia selepas kawasan di Rancangan Kemajuan Tanah RKT Kesedar Jeram Tekoh dinaiki air akibat hujan lebat malam tadi. Menurut Pegawai Angkatan Pertahanan Awam APM Daerah Muhammad Yusaimi Muhammad Yusof, PPS di Sekolah Kebangsaan SK Jeram Tekoh dibuka selepas rumah penduduk dinaiki air sejak pukul 9 malam tadi. Beberapa keluarga lain di kampung sama turut berpindah ke rumah jiran dan kawasan selamat. Pengerusi Jawatankuasa Kemajuan dan Kampung Persekutuan JKKKP Limau Kasturi Muhammad Sokani Mat berkata, air Sungai Galas mulai naik kira-kira pukul 7 pagi ini selepas hujan berterusan sejak malam tadi. 7 keluarga sudah bersiap sedia berpindah di kawasan masjid dan mengalihkan kenderaan di tempat tinggi kerana air semakin naik. Polis Kelantan menafikan berlaku kes penculikan bayi perempuan di Hospital Raja Perempuan Zainab II Kota Baru seperti yang tular di laman sosial. Ketua Polis Kelantan, Datuk Hasanuddin Hasan mengesahkan bayi itu yang dilahirkan pramatang pada 24 Disember lalu diambil ibu bapanya tanpa kebenaran hospital berkemungkinan berkaitan bayaran bil hospital. Yang ambil bayi itu merupakan suami, ayahlah, ayah kepada bayi tersebut, bawa lari ke tempat tak tahu lagi di mana. Dan walaupun berlaku sedikit kekecohan di hospital tadi yang menimbulkan tarik-menariklah di antara nurse dengan tu, namun disebabkan oleh keselamatan bayi itu dan keselamatan di situ, so dikatakan bahawa nurse itu terpaksa lepaskan bayi itu pergi. Dan sekarang ini pun kita masih lagi dalam keadaan mencari nak tahu punca sebenar kenapa dia bawa lari bayi tersebut. Menurut beliau, pengawal keselamatan hospital cuba menghalang lelaki berkenaan namun dia berjaya melarikan diri dengan kereta. Pihak hospital kemudiannya menghubungi polis untuk tindakan lanjut. Siasatan awal mendapati pasangan suami isteri itu dikatakan berkahwin di Thailand. Usaha mengesan mereka giat dijalankan. Sebuah kereta mewah dipercayai didaftar di bawah syarikat kosmetik terkemuka. Antara 20 kenderaan disita dalam ops patuh yang dijalankan Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ di Jalan Bangsa Kuala Lumpur. Rolls Royce itu disewa seorang lelaki warga Australia. Dalam operasi yang bermula kira-kira 8.30 malam, kenderaan itu ditahan kerana memiliki lesen kenderaan motor dan dengan cukai jalan Sarawak yang menjadi kesalahan apabila digunakan di Semenanjung. Bayaran LKM Sarawak digunakan ialah RM5,000 berbanding kira-kira RM20,000 di Semenanjung. Menurut Timbalan Ketua Pengarah Operasi JPJ Datuk Wan Ahmad Uzir Wan Sulaiman, operasi berkenaan turut melibatkan Jabatan Immigration, Polis dan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah melibatkan 170 anggota. 65 warga asing dari pelbagai negara turut ditahan kerana tidak mempunyai dokumen pengenalan diri dan tinggal lebih masa.
Jenazah bekas pengasas dan penerbit majalah hiburan popular sekitar tahun 70-an, Varia Pop, Allerham Datuk Mustafa Tun yang meninggal dunia semalam selamat dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam Jalan Ampang kira-kira pukul 12.30 hari tadi. Allerham yang berusia 75 tahun meninggal dunia akibat jangkitan paru-paru. Terdahulu jenazah disembahyangkan di Masjid Taman Tar Ampang. Menurut adik Allerham, Datuk Syahri Tun, Allerham dimasukkan ke pusat perubatan Prince Court malam kemarin selepas mengadu sakit dada. Sebelum masuk ke ward, satu tahun dia telah mengalami penyakit angin amal. So sebelum masuk ke ward, dia telah batuk-batuk. Jadi bila buat rawatan, doktor mengesahkan peparu dia bermasalah dan akhirnya tidak dapat diselamatkan. Allerham banyak ingin memperjuangkan nasib artis-artis. Contohnya Allerham pernah menerbit majalah hiburan. Secara tak langsung artis-artis dapat promosi melalui penerbitan beliau. Dan juga beliau pernah menganjurkan konsert. Contoh konsert penyanyi-penyanyi 60-an, iaitu diadakan di Stadium Negara tahun 1978. Jadi secara tak langsung menghidupkan penyanyi-penyanyi 60-an. Selain itu, Varia Pop Group, syarikat persendirian milik Bumi Putra Pertama itu juga menerbitkan majalah Varia Film, Varia Sari dan Family. Datuk Mustafa atau nama sebenarnya Muhammad Tun juga bekas Presiden Persatuan Wartawan Hiburan EJA yang mencetus idea penganjuran Festival Filem Malaysia yang pertama pada tahun 1980. Allerham meninggalkan seorang balu dan 4 orang anak. Seluas 400 hektar tanah di Felda Padang Piol Jerantut dikenal pasti akan dibangunkan sebagai projek perumahan generasi baru Felda di Pahang. Dan Pengerusi Majlis Permuafakatan Generasi Baharu Felda Pahang, Datuk Sri Wan Amizan Wan Razak berkata 4,000 unit rumah mampu milik boleh dibina di kawasan itu dengan harga RM45,000 seunit. Beliau yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Tahan berkata kerajaan pusat telah meluluskan peruntukan RM70 juta bagi pembinaan jalan ke tapak cadangan projek perumahan tersebut baru-baru ini. Maka tapak yang sesuai itu sangat baik kalau kita dirikan perumahan baru bagi generasi ini untuk membantu mereka keluar daripada kepompong kemiskinan. Mengikut keluasan yang ada, 1,000 ekar itu boleh membina 4,000 buah rumah. Setelah kita tolak infra, jalan masuk dan juga saya nak bagi tahu di sini bahawa kita telah mendapat kelulusan kerajaan pusat untuk membina jalan masuk tersebut. Datuk Sri Wan Amizan ditemui pada Majlis Sambutan Ambang Tahun Baru 2018, anjuran Majlis Permuafakatan Generasi Baharu Felda Pahang bagi Parlimen Jerantut di Padang Awam Jengka. Menurutnya, Menteri Besar Datuk Sri Adnan Yaakob turut menyokong projek tersebut bagi mengatasi isu rumah di kalangan generasi baru di Felda. Kita ikuti perkembangan berita dari Negeri Sembilan. Sudah bersedia di sana Muhammad Sofian Mansur. Jadi silakan Muhammad Sofian. Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Bajet berimbang yang dibentang Kerajaan Negeri Sembilan bagi tahun 2018 berjumlah RM412 juta, iaitu penambahan sebanyak 5.37% berbanding tahun lepas. Menteri Besar Datuk Seri Muhammad Hassan berkata, hasil cukai dan bukan cukai merupakan sumbangan utama kepada penambahan tersebut. Bajet yang bertemakan memakmurkan negeri, menyejahterakan rakyat turut memperuntukkan sejumlah RM110.6 juta bagi pelaksanaan awal Pelan Hala Tuju Luar Bandar. Farhana Nabila Zakaria dan jurukamera Azila Muhammad Yusof ada laporannya. Peruntukan pembangunan rancangan jangka panjang Negeri Sembilan Moden 2015-2045 dicadangkan berjumlah RM115.764 juta, iaitu 3.72% lebih tinggi berbanding tahun ini. Jumlah tersebut merupakan peruntukan terbesar yang pernah dicatatkan dalam bajet Negeri Sembilan bagi tempoh 5 tahun.
Bagi menjayakannya, dasar perluasan kampung yang dibentangkan di bawah pelaksanaan Pelan Hala Tuju Luar Bandar 2016-2045 akan dilaksana. Melalui dasar itu, kampung tersusun di kawasan luar bandar akan diperkasa bagi membolehkan belia luar bandar terus menetap di kampung, khususnya mereka yang mengusahakan industri asas tani atau bidang pertanian. Menteri Besar Datuk Seri Muhammad Hassan berkata, kerajaan negeri akan membuka tanah yang terdapat di kawasan luar bandar atau pinggir kampung untuk membolehkan belia membina rumah di atas tanah tersebut. Yang penting dasar yang kita buat, dasar yang kita laksanakan itu dapat diterjemahkan dengan terbaik yang mungkin. Kerana dasar ini kalau diterjemahkan, dilaksanakan dengan baik, yang mendapat faedahnya adalah rakyat. Proses menggabungkan Majlis Perbandaran Seremban dan Majlis Perbandaran Nilai sudah berada pada peringkat akhir bagi membolehkan Seremban diiktiraf sebagai bandar raya tahun ini. Kerajaan negeri turut memberi jaminan pengiktirafan Seremban sebagai bandar raya tidak akan menyebabkan kenaikan cukai pintu. Menteri Besar Datuk Seri Muhammad Hassan berkata, kedua-dua pihak berkuasa tempatan itu digabungkan menjadi Majlis Bandar Raya Seremban dan akan beroperasi di bangunan baharu yang telah diubah suai. Dia akan memudahkan orang ramai untuk berurusan dengan Majlis Bandar Raya Seremban kerana tak perlu lagi masuk ke dalam kawasan Pekan Seremban. Majlis Bandar Raya Seremban bakal mempunyai pejabat wilayah dinilai, mantin dan rantau bagi memudahkan unit pengurusan serta penguatkuasaan menjalankan tugas. Rata-rata rakyat mengharapkan 2018 dapat membawa perubahan yang besar dalam kehidupan mereka. Pembangunan pesat dan pelbagai kemudahan yang disediakan kerajaan untuk menjadikan kehidupan rakyat lebih selesa diharap akan berterusan. Saya sebagai penduduk Negeri Sembilan merasa berusaha hatilah dengan apa yang telah tercapai pihak daripada kerajaan negeri. Yang saya tengok sekarang pembangunan memang banyaklah yang telah dibuat oleh Yang Amat Datuk Menteri Besar lah. Harapan saya menjelang 2018, saya harap Negeri Sembilan ini lebih lagi dari segi infrastruktur untuk kemudahan awam seperti kemudahan untuk bersukan kan. Contoh dia yang terbaru ni UTC, RTC kan. RTC itu adalah satu langkah kerja yang bagus lah. Saya mengucapkan terima kasihlah kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Muhammad bin Hassan kerana berjaya selama 4 tahun menjadikan kurang baik pada lebih baik. Dan harap-harap tahun ini semoga lebih berjaya lah dengan izin Allah SWT. Rancangan Struktur Negeri Sembilan 2045 yang memacu hala tuju pembangunan di peringkat negeri dan daerah terus dilaksanakan untuk tahun 2018. Negeri Sembilan juga bakal muncul sebagai sebuah negeri maju di zon selatan pantai barat selepas Melaka dan Johor. Laporan Farhana Nabila Zakaria dan jurukamera Azila Mat Yusof untuk Berita RTM. Sekian paparan dari Negeri Sembilan. Saya mewakili kru penerbitan dan teknikal RTM Negeri Sembilan mengucapkan selamat menyambut tahun baharu 2018. Kembali kepada rakan penyampai di Angkasa Puri. Baik, terima kasih Muhammad Sofian Mansor dari Negeri Sembilan. Dan seterusnya kita bersama Muhammad Nasrid Muhammad Nasrah bagi perkembangan berita dari Ipoh Perak. Silakan. Rakan penyampai di Studio 3 Angkasa Puri, terima kasih. Sebanyak 100 buah rumah di Parlimen Bukit Gantang di Baik Pulih menerusi Jom Bantu Rakyat Program Baik Pulih Touchpoint 2.0. Kos pembaik pulih dianggarkan berjumlah RM1 juta. Bagi penerima pula, bantuan itu sedikit sebanyak dapat meringankan beban mereka untuk menanggung kos baik pulih rumah yang usang. Projek itu dijangka siap pertengahan bulan ini melibatkan kerjasama Giat Mara, Yayasan Bina Upaya Daruri Zuan YBUDR. Saya rasa bersyukur dan banyak terima kasih lah pada kerajaan kerana bantu kakak. Ayah hujan masuk lah rumah. Dian bosor, dian bosor lah. Bila datang hujan nak cik bubuh lah kan. Besen-besen ke tahan.
Sementara itu, Ketua UMNO bahagian Bukit Gantang, Dato' Syed Abu Hussein Hafiz Syed Abdul Fasal berkata, 170 buah rumah lagi akan dibaik pulih tahun depan. Ia berikutan menunggu kelulusan daripada Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah. Bukit Gantang kita ada 3 don, jadi kita pilih melalui ketiga-tiga don. Dan kita pilih, kita taburkan semua melalui ketua-ketua kampung supaya setiap kampung, setiap mukim dapat ikut giliran lah. Walaupun masih ada berbaki, tapi nanti kita dapat yang lagi yang lain, kita akan teruskan senarai-senarai melalui ketua-ketua kampung dan pengulu mukim. Beliau berkata demikian selepas majlis serahan bantuan kepada 47 ketua kampung dari 3 kawasan di Parlimen Bukit Gantang. Pejabat Tanah dan Galian PTG Negeri menerima cek hampir RM1 juta daripada Majlis Agama Islam dan Adat Melayu Perak MAIP untuk pembayaran premium tanah wakaf bagi tahun lepas. Pengarah PTG Perak Rumaizi Baharin berkata, pemberian itu melibatkan 947 tanah wakaf di seluruh Perak. Tanah tersebut termasuk tapak wakaf khas masjid, surau, institusi pendidikan Islam, tanah perkuburan Islam dan wakaf am. Jadi tanah ini kerajaan negeri telah pun putuskan pada awal tahun ini untuk diberi milik kepada Majlis Agama Islam Perak. Dan kita pun hari ini buat penyerahan MAIP untuk lepas ini, MAIP pun dah bayar, kita akan daftar hak milik atas nama Majlis Agama Islam. Beliau ditemui selepas majlis penyerahan cek bayaran premium tanah bagi pembermilikan tanah wakaf negeri 2017 di Ipoh. Cek disampaikan Ketua Pegawai Eksekutif MAIP, Datuk Dr. Amiruddin Muhammad. Sebuah kubu pelindungan bawah tanah dipercayai binaan tentera British ketika Perang Dunia Kedua telah ditemui di sebuah kawasan berhampiran lapangan terbang Sultan Azlan Shah, Altisas. Penemuan kubu itu didedahkan Kumpulan Sejarah Melaya, MSG. Menurut Ketua Penyelidik MSG, Syahrum Ahmad, kubu yang masih kukuh berusia 75 tahun itu dibina bertujuan memberi perlindungan kepada pegawai British dan juga penduduk sekitarnya sekiranya berlaku serangan udara dari tentera Jepun. Dengan keluasan 9x9 meter persegi, ia boleh memuatkan antara 30 hingga 40 orang dalam satu-satu masa. Dan pada kerja saya, inilah kubu yang pertama yang kami jumpa yang agak besar, dan inilah satu penemuan yang signifikan pada kami untuk kami further study untuk mengetahui sejarah kubu ini dan juga cara untuk kita bangunkan dan kita preserve kubu ini sebagai mungkin sebagai tourism punya spot ataupun sebagai museum. Beliau menyatakan selepas mengadakan lawatan bersama media di kubu berkenaan di Altisas, Ipoh. Tambah beliau, satu perbincangan lanjut akan diadakan dengan pihak berkuasa, khususnya Malaysia Airport Holding Berhad, MAHB, Majlis Bandaraya Ipoh, Persatuan Warisan Perak untuk tindakan selanjutnya. Sekian laporan berita dari Perak untuk N5 hari ini. Kembali semula ke Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam hormat. Baik, terima kasih Muhammad Nashrah dari Ipoh Perak. Kajian penambahbaikan garis panduan hukuman terhadap pelajar kini di peringkat akhir sebelum diumumkan dalam tempoh terdekat. Timbalan Menteri Pendidikan Datuk P. Kamalanathan berkata pihaknya juga terbuka untuk menerima sebarang cadangan demi kepentingan guru dan juga pelajar. Itu kita sedang melihat. Menteri pun dah maklum pada kita, kita kena semak semula apakah dia yang boleh, apa yang tak boleh. Tapi kita akan ikut prosedur yang sedia ada untuk memastikan segala ini dapat dirancang. Kerana ini got to do dengan anak murid kita. Garis panduan tersebut juga memberi fokus kepada kelakuan buli cyber. Datuk P. Kamalanathan berkata demikian dalam sidang media selepas melakukan lawatan di Sekolah Jenis Kebangsaan Tamil Gelang Patah Johor. Dalam perkembangan lain, beliau memaklumkan KPM juga terbuka menerima pendapat mengenai pengasingan murid cemerlang dan lemah bagi mengelak tahap perkembangan terjejas. Tegasnya, setiap keputusan akan dirujuk dengan pelbagai pihak bagi mendapatkan maklum balas. Dua sekolah di Terengganu dikenal pasti mempunyai bilangan pelajar yang kurang daripada 100 orang. Justru Menteri Besar Datuk Seri Ahmad Razif Abdul Rahman berkata, perkara itu akan diatasi bagi memastikan pendidikan seimbang di negeri itu.
Jelasnya Sekolah Kebangsaan Sungai Beruah dan Sekolah Bukit Tadok Hulu Terengganu mencatatkan jumlah murid kurang 100 orang. Kita sedang fokuskan untuk beri peluang. Peluang-peluang untuk kita buka industri dan sebagainya di kawasan-kawasan luar bandar ini. Jadi ini yang kita beri fokus, termasuk juga kepada pelancongan yang saya sebut tadi. Kerana sebab itu kalau kita macam contohnya di kawasan Kesolo bandar ni, mungkin dia apa ni pelabur dia tidak mahu membuat pelaburan. Tetapi kita boleh bantu kawasan ni dengan memberikan fokus kepada industri pelancongan. Terdahulu beliau meninjau pelajar tahun 1 di Sekolah Kebangsaan Tok Jembal, Kuala Nerus. Tahun ini lebih 20,600 murid tahun 1 mendaftar bagi sesi persekolahan 2018 di Terengganu melibatkan 352 kelas seluruh negeri. Sasarannya lebih 24,000 murid tahun 1 mendaftar pada masa depan. Sementara itu Jabatan Pendidikan Negeri Terengganu JPNT juga diarah mengenalpasti pelajar yang belum mendapat bantuan persekolahan agar tiada isu kecil ciciran direkodkan. Johor akan menambah baik kurikulum sistem pendidikan sekolah agama dalam usaha memperkukuh dan memastikan sekolah aliran berkenaan terus relevan di negeri itu, dan ia termasuk memperkenalkan mata pelajaran sejarah Johor serta memperluaskan program perekodan. Menteri Besar Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin berkata pada masa ini program pengekodan berjaya dilaksanakan di 4 sekolah agama, iaitu 3 di Johor Bahru dan sebuah lagi di Keluang. Ia sekaligus meningkatkan kemahiran pelajar sekolah agama mengadaptasikan teknologi maklumat untuk ilmu khususnya pendidikan agama. Berhubung sejarah Johor pula, ia bertujuan melahirkan masyarakat Islam yang sederhana seiring dengan agenda pembangunan Johor Islamik. Dalam konteks memenuhi hasrat masyarakat Islam di Johor ni, ramai termasuklah mungkin di Malaysia yang nak jadi nak hantar anak-anak mereka ke sekolah agama yang bersepadu sebagainya. Kita di Johor tak akan lepaskan usaha bagi kita melakukan transformasi pada sekolah agama. Bukan saja dari segi bangunan, bukan saja dari segi skim perkhidmatan, tapi termasuklah dari segi aspek pembelajaran dan pengajian. Itu sebabnya kita memperkenalkan pembelajaran melalui digital. Beliau berkata demikian selepas menyempurnakan pecah tanah projek Sekolah Agama Kerajaan Johor SAKJ Fasa 5, SAKJ Bandar Sri Alam 2 di Pasir Gudang. Sehingga kini terdapat 578 SAKJ di negeri ini dengan lebih 180,900 pelajar dan 3,816 guru. Kompleks Darul Kifayah Labuan yang bernilai 26 juta ringgit kini mula beroperasi dengan menempatkan seramai 64 pelajar baharu mulai hari ini. Asrama milik Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan Mawib Labuan itu turut menempatkan pelajar Sekolah Menengah Agama Mawib, iaitu seramai 250 orang. Pengetuanya Ustaz Abdul Fatah Abdul Hafiz berkata daripada 64 pelajar tersebut, seramai 18 orang pelajar sekolah rendah dan 46 pelajar sekolah menengah terdiri daripada kalangan anak-anak asnaf, yatim piatu dan mualaf. Buat masa ini mereka bersekolah di sekolah berbeza dan pihaknya dalam usaha menempatkan di sekolah yang berhampiran dengan kompleks tersebut. Memberikan perkhidmatan yang terbaik ke arah memberikan nilai tambah ataupun lebih kepada meningkatkan taraf kehidupan ataupun meningkatkan jati diri, meningkatkan kerohanian yang ada pada seluruh penghuni kompleks Darul Kifayah ini ke arah menjadi insan yang lebih baik. Ibu bapa dan penjaga murid turut diberi taklimat berkenaan peraturan yang perlu diikuti sepanjang berada di kompleks berkenaan. Saya bersyukur kerana ditempatkan di Darul Kifayah ini supaya saya boleh belajar lebih fokus lah. Saya nak belajar rajin-rajin, fokus kat sini supaya saya boleh balas jasa ibu bapa saya.
10 orang anak muda yang menggelarkan diri mereka Brotherhood Kuantan memilih untuk menampal jalan berlubang sebagai cara menyambut kedatangan tahun 2018. Bagi mereka, aktiviti khidmat masyarakat itu sebagai usaha menyelamatkan nyawa pengguna jalan raya daripada merempuh jerangkap maut. Menurut salah seorang ahli Brotherhood Kuantan, Beto, inisiatif tersebut dilakukan selepas rakan mereka maut akibat terlanggar lubang ketika menunggang motosikal 2 tahun lalu. Kami sanggup turun malam ni, malam New Year yang orang spend time dengan family, spend time dengan keluarga sendiri, kami turun sebab untuk keselamatan pengguna-pengguna jalan raya yang lain. Aktiviti menampal jalan itu dilakukan pada tengah malam ketika orang lain nyenyak tidur dengan melakukan contingan pada permukaan jalan yang berlubang atau rosak sebagai tanda sebelum diturap. Jelas Beto, ia bukan perbuatan vandalisme, sebaliknya sebagai tanda amaran kepada pengguna jalan raya agar berhati-hati. Justeru, anak muda Brotherhood Kuantan ini berharap Jabatan Kerja Raya dan pihak berkuasa tempatan PBT segera bertindak demi kepentingan rakyat sekiranya menerima aduan jalan berlubang. Percikan bunga api berwarna-warni menghiasi ruang angkasa ibu negara dan beberapa lokasi di seluruh Malaysia sebaik saja jarum jam melepasi 12 tengah malam tadi sekaligus menandakan bermulanya tahun baru 2018. Malaysia menyertai dunia menyambut kedatangan tahun baru dalam suasana meriah dengan beberapa acara berlangsung di seluruh negara disertai ribuan rakyat berbilang kaum dan juga agama. Antara lokasi tumpuan warga kota dan pelancong asing ialah Menara Kuala Lumpur yang menyediakan peluang kepada orang ramai untuk melihat sendiri percikan bunga api dari ketinggian 300 meter. Pelancong asing dan warga tempatan yang hadir berasa teruja dengan suasana sambutan ambang baru di ibu negara, terutamanya melihat dari pelantar pemandangan atau tower deck menara keempat tertinggi di dunia. Great! Great view! There's so much lights and buildings and we like it. This is my first time actually, so I don't know what to expect, but so far is okay. Yeah, it's pretty good. It's like at Genting Highland, very cool, and the view is very nice. Yeah. First time. Bagi Ketua Pegawai Eksekutif Menara Kuala Lumpur, Mayor Syarul Anwar Ahmad Ridwan, dengan kehadiran jumlah pelancong yang tinggi ke menara tersebut, terutamanya pada ambang tahun baru, memberi impak positif kepada industri pelancongan negara. Sebenarnya kita memang ada, sebenarnya kita akan ada toast dari segi minuman dan sebagainya disediakan, dan juga dari segi kita ada juga kita punya pemain-pemain muzik yang tersedia di Menara Kuala Lumpur pada data ketinggian 300 meter. Ini antara aktiviti sampingan, di samping kita melihat bunga api dan juga keindahan Bandar Raya Kuala Lumpur pada ketinggian 300 meter. Pelancong yang hadir juga disediakan dengan pelbagai aktiviti antaranya persembahan kumpulan muzik, cenderahati percuma dan jamu ringan. Dengan ketinggian 300 meter, iaitu satu pengalaman baru menyambut tahun baru 2018. Ambang baru di Menara Kuala Lumpur sudah menjanjikan satu perkara yang cukup unik. Dan kita lihat kebanjiran pelancong asing dan juga pelancong tempatan sudah tentu memberikan keunikan terutamanya di Menara Kuala Lumpur ini. Jadi saya bersama dengan pihak pengurusan Menara Kuala Lumpur mengambil kesempatan di sini untuk mengucapkan Selamat Tahun Baru 2018! Mohan Chidasami melaporkan untuk Berita TV RTM. Di Terengganu, sambutan malam ambang tahun baharu 2018, anjuran kerajaan negeri dipenuhi dengan pengisian ke arah kerohanian. Majlis berlangsung di Stadium Tertutup Gong Badak, Kuala Nerus. Kelainan sambutan tahun baharu kali ini diisi dengan acara solat hajat perdana, forum agama dan persembahan nasyid. Turut hadir Menteri Besar Datuk Seri Ahmad Razif Abdul Rahman. Kerajaan negeri turut menyampaikan sumbangan RM500,000 kepada Pertubuhan Bukan Kerajaan Aman Palestin untuk disalurkan kepada rakyat Palestin. Solat hajat diimamkan oleh Ustaz Muhammad S. Syafi'i Abdul Manan tepat pukul 12.30 malam. Baiklah, saudara, bagi mengikuti laporan cuaca, kita terus saja bersama pegawainya di Jabatan Meteorologi. Silakan.
Baik, terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Assalamualaikum, salam satu Malaysia dan salam setahun baru 2018. Masih lagi bersama saya Farah Halim dari Map Malaysia untuk info cuaca petang ini. Jabatan Meteorologi Malaysia telah mengeluarkan amaran cuaca bahaya di mana hujan yang sangat lebat dijangkakan berterusan berlaku di sekitar negeri Pahang yang melibatkan daerah Pekan dan Rumpin serta negeri Johor melibatkan daerah Segamat dan juga Mersing sehingga 2 Januari 2018. Amaran cuaca buruk di mana hujan lebat yang dijangkakan berterusan berlaku melibatkan negeri Pahang iaitu daerah Kuantan, Maran dan Bera serta negeri Johor melibatkan daerah Kluang juga berkuat kuasa pada tarikh yang sama. Selain itu, amaran cuaca waspada di mana hujan lebat yang dijangkakan akan berlaku di sekitar negeri Pahang melibatkan daerah Jerantuk, Temerloh dan Bentong, negeri Terengganu melibatkan daerah Kemaman dan Dungun, negeri Johor, negeri Sembilan dan juga negeri Melaka berkuat kuasa pada 2 Januari sehingga 3 Januari 2018. Tidak terkecuali juga amaran cuaca waspada bagi utara negeri Sabah yang melibatkan bahagian Kudat, pantai barat daerah Beluran dan juga pantai barat daerah Kota Belud dan Ranau serta Sandakan daerah Beluran juga telah dikeluarkan sekitar 2 Januari 2018 sehingga 3 Januari 2018. Seterusnya kita beralih ke paparan carta angin. Luruan angin monsun dari arah timur laut kini sedang merentasi rantau negara kita dengan kelajuan yang agak kuat sekitar 50 ke 60 km sejam. Sehubungan dengan itu, tiupan angin kencang ini telah memberikan impak serta impak yang signifikan ke atas rantau negara kita terutamanya melibatkan negeri-negeri di pantai timur Semenanjung Malaysia dan juga di sekitar utara negeri Sabah disebabkan oleh sistem bertekanan rendah yang terdapat di selatan Filipina. Sehubungan dengan itu, jabatan telah mengeluarkan nasihat keadaan laut bagi kategori kedua yang melibatkan perairan selatan Tioman, Kondor, Utara Reef North dan juga Utara Bungkuran di mana ketinggian ombak boleh mencecah 4.5 meter dan kelajuan angin boleh mencapai sehingga 60 km sejam. Selain itu, jabatan juga telah mengeluarkan amaran kategori pertama bagi angin kencang dan laut bergelora di sekitar kawasan perairan yang ditandakan dengan warna kuning di mana ketinggian ombak boleh mencecah sehingga 3.5 meter dan kelajuan angin mencapai 50 km sejam. Keadaan angin kencang dan laut bergelora ini berbahaya kepada semua aktiviti perkapalan termasuklah menangkap ikan, perkhidmatan feri dan juga semua aktiviti sukan dan juga rekreasi laut. Kita beralih ke paparan imej Gemerada untuk melihat tinjauan cuaca terkini. Dapat diperhatikan hujan lebat masih lagi berterusan berlaku di sekitar negeri Pahang dan Johor sejak pagi tadi dan dijangkakan akan berterusan sehingga malam nanti. Dan Map Malaysia juga menjangkakan hujan di satu dua tempat di sekitar negeri Terengganu dan juga melibatkan negeri Pahang dan Johor menjelang malam nanti. Beralih ke negeri Sabah dan Sarawak pula, di negeri Sabah hujan di satu dua bahagian di pantai barat, Kudat dan juga Sandakan negeri Sabah. Manakala di negeri Sarawak, hujan kini sedang berlaku di hampir keseluruhan negeri Sarawak terutamanya melibatkan bahagian tengah dan juga pedalaman negeri Sarawak. Dan keadaan ini dijangkakan akan berterusan sehingga malam nanti. Sekian saja info cuaca untuk kali ini. Sebelum berpisah, kita lihat ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia sepanjang malam nanti. Saya Farah Halim, Assalamualaikum. Baik, terima kasih Nur Farha dari Jabatan Meteorologi. Visual pertunjukan lampu laser dan muzik di bangunan tertinggi di dunia, Burj Khalifa Dubai sempena sambutan tahun baru menutup tirai N5. Persembahan laser itu turut tercatat dalam Guinness World Record sebagai persembahan laser terbesar pada satu bangunan pencakar langit. Saya Mizar Ismail Mahmud dengan itu. Assalamualaikum dan insyaAllah kita jumpa lagi.